Hai semua, kali ini saya ingin kongsikan cara yang simple untuk membuat sambal ayam penyet. Okey, antara bahan yang digunakan untuk resepi kali ini iaitu 5 ulas cili padi merah, hijau, cili besar dan sedikit udang kering. Untuk bahan berikutnya, saya gunakan 1 cube ikan bilis, belacan, tomato, bawang putih dan bawang merah. Untuk proses berikutnya, boleh cucikan kesemua bahan ini dan potongkan kepada bahagian yang lebih kecil. Dengan menggunakan api yang sederhana, boleh panaskan kuali dan minyak masak. Apabila minyak sudah betul-betul panas, boleh masukkan bahan berikut seperti cili, tomato, bawang putih, bawang merah dan udang kering. Gorengkan kesemua bahan ini sehingga ia masak dan lembut. Apabila kesemua bahan yang digoreng telah pun masak dan lembut, boleh masukkan cube ikan bilis dan belacan. Kacaukan kesemua bahan ini sehingga ia betul-betul sebati. Apabila kesemua bahan yang digoreng telah pun masak dan sebati, boleh tutupkan api. Biarkan kesemua bahan ini sejuk untuk seketika sebelum ia dikisar. Selepas seketika ataupun selepas 30 minit, boleh sediakan pengisar, masukkan sedikit air dan kisarkan kesemua bahan ini sehingga ia hancur. Dengan menggunakan kuali yang sama, boleh gorengkan semula bahan yang dikisar ini untuk proses berikutnya. Untuk proses berikutnya, boleh kacaukan sambal ini perlahan-lahan serta tambahkan 2 sudu gula, garam secukup rasa dan 1 sudu teh serbuk kari untuk mendapatkan rasa yang lebih enak dan bau yang lebih menarik pada sambal ini. Untuk mendapatkan rasa yang lebih menarik dan seimbang, boleh perahkan jus limau nipis ke dalam sambal ini. Selain jus limau, boleh juga gantikan dengan asam keping dan asam jawa. Dan ini adalah hasilnya, sambal ayam penyet yang sedap dan pedas telah siap dan sedia untuk dihidangkan.
Anda boleh subscribe untuk mendapatkan resepi yang simple dan cepat disediakan, serta jangan lupa untuk share, like dan komen. Anda boleh try resepi yang simple ini dan jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum, bye bye.